Hai semua, saya Ad Idrus. 2 minit perkongsian tentang hidrogen. Alright, mari kita tengok breaking news hari ini. Alright, ini adalah gambar yang telah diambil pada 14 Mac 2020. Rupanya inilah secret weapon negara China. Bagaimana mereka berjaya mengontrol kadar kematian disebabkan COVID-19. Alright, so mereka menggunakan pakai hydrogen oxy inhaler. Ha, poinnya di sini adalah hydrogen is the novel therapy for COVID-19. Alright, so ada 5 cara untuk consume hydrogen. Nombor 1, dengan cara apa China buat iaitu inhaler. Kedua, dengan cara minum air hydrogen. Ketiga, dengan cara injection. Keempat, dengan cara mandi. Dan yang kelima, dengan cara dropkan hydrogen saline dekat mata pesakit. Alright, so ini satu penemuan yang sangat-sangat bagus. That's why kita pun sebelum ni dah dapat tahu daripada profesor Jepun, mereka mengatakan hydrogen adalah penemuan besar dalam industri perubatan. Alright, so you tengok ya gambar ni. Ini berlaku pada 7 Mac tahun 2020. Inilah terapi yang digunapakai kepada pesakit ni dengan cara inhaler. Alright. So, source yang kita dapat daripada China Youth Daily. So, artikel ni telah disupport. You boleh rujuk dekat cdc.gov ni. Then, hydrogen therapy for COVID-19. So, ini telah ditulis oleh Vibe Huff. Alright. So, very good. Very good input. So, di sini memang meyakinkan saya bahawa hidrogen memang sangat-sangat powerful, sangat-sangat berguna, sangat-sangat memberi impak yang kuat dalam industri perubatan. Alright, so change your drink hydrogen. Okay, oxygen give life, but hydrogen enrich your life. Alright, jumpa lagi dalam perkongsian seterusnya. Bye, nasihat dengan nasihat, saya Cik Ad. Bye, take care. Malika Joe, I get a yacht already, yo. Blast into your fat mama stereo.